السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنامن يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيمربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم ولا تعذبنا وأنت علينا قادر على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرينعلى الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا حلالا يا رب العالميناللهم ربنا إننا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم احفظنا من كيد الكائدين ومن حسد الحاسدين ومن مكر الماكرين ومن سحر الساحرين يا رب العالميناللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم من أراد بنا وأراد بإسلامنا وأراد بأعراضنا ومنهجنا وبدراستنا ومن حولنا ومشايخنابسوء أو حقد أو حسد أو فتنة أو سحر أو فساد أو شحناء أو خيانة أو افتراء أو صد اللهم اصرف عنا شرورهم واجعل شرورهم على نحورهم واجعلهم آية وعبرة لأولي الألباب يا سميع الدعاء اللهم أنجز لنا ما وعدتناللهم آتنا ما وعدتنا اللهم إن تهلك هذه العصابة من الفرقة الناجية لا تعرف عقيدة رسولك الكريم في بلدنا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب الناروصلى الله وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الحمد لله segala puji yang mustahak bagi Allah subhanahu wa ta'ala pada malam ini biiznillahi ta'ala kita akan sambung lagi pengajian kitaDaripada syarahan kitab Al-Ibanah an Usulid Diyanah bagi Imam Al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala. Malam ini kita ada di dalam siri yang ke-67.
Jadi kita mari itu duk cakap tentang masalah kalam Allah Subhanahu wa taala. Jadi masalah kalam ini pun satu masalah yang besarlah di dalam agama kita. Masalah yang kita wajib pegang wi kena, wajib kita mengaji wi tahu supaya kita tadi itu beriman dengan ajaran Allah Subhanahu wa taala, kena dengan kehendak Tuhan, kena dengan apa yang dibawa datang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita tupai ulama lah ni. Ini sebagai jawab besar sekali bagi mereka yang duk pehe kata kita tak pakai ulama. Cuma kita pakainya ulama yang tak serupa dengan orang lain pakai, hak tu lain kira, lain cara. Ulama yang kita pakai iaitu ulama yang jadi ketua mazhab, yang jadi ketua dalam masalah nak bawa kebenaran, sama ada masalah bab pegangi terutamanya dan masalah bab fiqh. Kerana kita ni mazhab salah, apabila kata mazhab salah ni makna kata kita nak jalan seperti orang salah-salah dululah. Walaupun kita ni beranak zaman khalah, tapi jalan ni, jalan kita nak pergi itu, itu jalan ni salah. Banyak lagi orang-orang kita tak faham masalah tu tu. Terkadang orang ngaji sendiri pun tak faham juga. Mana boleh kita nak pergi dengan salah sedangkan kita nak orang khalah. Ini perkara-perkara yang memalukan muka orang-orang yang cakap. Kalaulah dia tahu kata orang hak dengar dia tadi itu, yakin kata silap 100% cakap lagu tu. Tapi dengan sebab tak malu, sebab tak tahu, sebab tak reti, sebab tak faham, sebab mengaji tak siapa, mengaji pasal tak ada sistem, maka membawa pada orang tadi itu jadi sepik cara mikir. Jadi tak siapa kepada matlamat kita mengaji belajar. Mengaji sekadar duduk di dalam kitab ataupun duduk di dalam pahami seseorang yang mengajar. Tapi benda hak sebenar itu dia tak jadi nak sambung tak boleh. Seolah kata kita tak sik, hak Nabi SAW kata, yaquluna ma la yaf'alun. Kecik pandai, buat tak boleh. Wa yaf'aluna ma la yu'marun. Buat perkara hak dia tak suruh. Jadi kalaulah manusia kita ni kalau kena dua penyakit ni bala besar. Hak kecek tak boleh buat. Hak buat, hak tak ada syariat, tak ada suruh. Lepas tu harap gapo lagi. Ya, di sinilah kita kena faham jadi jelas. Kita ambil kitab ibanah ni hak asli dah lah. Tiap-tiap orang hak menetel kitab ibanah ni, dia kata dia tak ada nak dengan ibanah. Tak ada nak dengan keterangan. Nak dengan perkara yang lain daripada keterangan. Maka tak ada jadi salah gapo kalau orang nak halangkan kita mengaji kitab ni berbagai-bagai perkataan, tak ada bosan lah. Kerana Nabi Muhammad SAW pun kena seperti apa hak ulama kita kena. Tiap-tiap orang hak jalan mengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka dia tadi itu kena seperti Nabi kena. Tengok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hipungnya manusia depan Kaabah. Panggil, "Hei manusia, marilah aku nak oiak benda hak molek. Hei manusia." Pakak gi belaka sampai ke Abu Jahal, Abu Lahab pergi. Kamal dia apabila berhipung dah manusia, Nabi Raya kata, "Qulu ayyuhan nas, la ilaha illallah tuflihun." Kata oleh muhai manusia yang datang semua ni, akan la ilaha illallah, nasya kamu itu akan dapat kejayaan. Apabila Nabi kata gitu, orang Quraisy ni reti perkataan, ya reti bahasa orang kecek. Dia tak kecek mudah-mudah. Sebab tu Tuhan
وَيَعْدَلَ قَرَأَ أَجْعَلَ الْآلِهَةَ إِلَهًا وَاحِدًا إِنَّ هَذَا لَشَيْءٌ عُجَابٌ tu. Muhammad buat pelik-pelik selalu. Munawi aku jadi tuhesa tunggal. Sedangkan tu nenek moyang kita ni dia bawa tuhai ramah, tuhai banyak ni. Tak nampak kalau aku mana. Lata Abu Jahal, dia kata, tabballaka ya Muhammad. Ajama'tana lihaza. Celaka ni Muhammad ni. Mu beri pun buat aku ni buat kerja ni ya. Makna kata, orang Quraisy ni supah juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi adakah supah tu yang nak kena kepada diri Nabi Muhammad? Nak kena kepada ajaran Nabi Muhammad bawa? Lah tak. Bahkan supah tu makan diri. Hak itulah sebab tu hewat tu orang tabbat yada Abi Lahab. Celaka dua tangan Abu Bakar tak itu Abu Lahab. Hak tu yang supah dia dalam Quran tu kih ke apa? Dia supah Nabi Muhammad. Jadi tu yang supah dia. Hawat apa? Kerana dia lawat ajaran Tuhan yang dibawakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu belum daripada kita nak lawat gapo-gapo tu he manusia, tengok ke molek dulu. Nah, kalaulah kita tadi itu ada akal fikiran nak kepada kejayaan. Kalau tak sih, dak situ. Kita tak layalah. Sebab Nabi Muhammad ni, di jalan ni dia, jalan dia ni, dia tak sewi layak. Suruh rayak. Rayak, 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 rayak. Nak pakai, pakai. Tak sewi pakai, tak sah. Kerana hidup dalam dunia, sore-sore tu sekali sore berlaku. Tak ada jadi kena duduk layak banyak. Itulah cara dalam agama kita. Nak, nak. Tak sih, tak sih. Faman syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur. Siapa nak kufur, kufur. Nak beriman, beriman. Qad tabayyana ar-rusydu minal ghayy. Nyata dah tak benda kena lagu mana, benda tak kena lagu mana. Ikut mung nak lagu mana. Tapi ingat, inna a'tadna lidh-dhalimin naran. Api aku cedekan bagi orang zalim kepada diri, api dengan kau. Ini kita kena faham. Sebab tu kita tak sah pasal nah. Jangan kita duk jadi berasa kecil hati. Gano kumpul le. Orang mengaji mazhab salah ni. Tak ramah seperti orang mengaji mazhab oh, bukan salah. Oh, nak ramah lagu mana, nak banyak mana sangat. Ya, so. Hak tu kita kena pergi molek tu. So, so dengan 72 ni, logik hak mana banyak? Oh, memang hak 72 banyak. Tapi hak so tadi, hak tu lah yang berjaya kita hidup. Kita pakainya agama. Masalahnya yang Imam Asy'ari rahimahullahu taala nak menyata di sini ni iaitu masalah orang yang tak si ambil pendirinya apabila berlaku fitnah. Nak duduk balik sunnah ke nak duduk balik bidah? Eh, ambo tak si berlaku. Kalau kata balik sunnah pun tak si juga. Balik bida'ah pun tak sah juga. Balik sunnah, yakni balik hak rakyat tak kera'i, bukan makhluk. Nampak tu tak? Ha, ya tak sah. Kata kera'i, makhluk ke bukan makhluk, tak sah belakang. Hak kata kera'i makhluk tu, bida'ah. Hak kata kera'i bukan makhluk tu, sunnah. Puak ni tak sah dua-dua. Talak dua-dua. Apa panggil nafi naqidhan. Nafi naqidhan. Dua-dua, ya talak belakang. Apabila talak berlaku, di situlah ia bawa dalil-dalil mari kepada kita supaya kita tadi itu boleh dengar apa yang mereka itu buat hujah. Cuma Imam Asy'ari, dia behe balik. Dia jawab balik, dia tadi itu hurai balik. Dengan alasan kata pendiri seumpama perkara tersebut, tidaknya kena dengan ajaran. Tidak betul dengan Islam. Maka ia nak meroyak pula lah ni. Pada muka 33. Muka 33 kita tengok lah situ tu. Ha, baik, muka 33 kita tengok situ. Dia kata, وَيُقَالُ لَهُمْ dan dijawab bagi mereka itu.
Bagi siapa? Yakni bagi al-waqifah, mereka yang tak siap ambil pendirian tu. Ha, tu kita kena klik, we kena lah nah. Orang panggil kita kembali klik benda, orang panggil dhamir pun boleh. Nah, bahasa kita kecek ni, home tu pia. Kembali klik, we kena. Kalau tak kena ni, ya tak tubik pula natijah. Hak kita gapa-gapa ni, nak we tubik natijah, ya kena rayak benda hak, hak kena. Wa yuqalu lahum. Dan dijawabkan bagi mereka itu. Yuqal, mana jawab lah. Gapa-gapa ya kena jawab. Tapi jawab, nak jawab dengan gapa. Jawab dengan alas. Eh? Jangan duk jawab dengan kerah perut berdegil gitu. Nampak tak? Orang kerah perut berdegil ni, ia pakai dalil taksim. Itu. Pakai dalil, boleh, tak boleh jadi. Itu. Tak boleh jadi. Taksim. Buat kita ramai lagi. Buat kita lama dah. Dia gitu ya. Tu dalil dia. Ingat. Maka apabila kita gilah di mana-mana pun di atas muka dunia ni, kalau buka firqatin najiyah ataupun jalan ni mazhab, kita ada jalan ni mazhab salaf ataupun taifatul mansurah ataupun ahli sunnah. Ahli sunnah ni kita kena wibahir kepada umat masyarakat ni kena banyak sikit. Ahli sunnah ni iaitu orang yang turut sunnah Nabi lah dalam masalah bab pegang ni. Ahlul kalam ya tak turut sunnah Nabi. Hadis ahad pun ya lepas pas luar ya tak akah. Pas tu ya dakwa kata dia ni ahli sunnah. Ini orang panggil jarimah. Benda tak kena. Supaya Yahudi dah ambil plastik dah kamar dia mengaku tahap dia. Ini kita kena faham. Lagu mana? Yakni jalan kita ni kita kena pergi dengan hujah. Jalan kita kena pergi dengan hujah. Orang bukannya ahli sunnah, bukan firqatin najiyah, bukannya orang daripada taifatin mansurah. Maka dia tak pakai alasan. Royaklah hadis setara mana. Royaklah Quran setara mana. Royaklah sejarah setara mana. Dia akan kata, tak sung orang lain tak tahu. Tak sung hak kita dah bawa tak kena. Tak sung gitu, tak sung gini. Boleh jadi ke orang ramai nak salah. Ya situ. Nampak tu tak? Dia akan guna kredit dia, orang panggil kata, ada dia. Dia tak ada guna, gapa nama? Al-Haq. Tak, dia tak guna tu. Dia guna puak. Supaya dengan jamin jahiliyah. Jahiliyah apa puak? Nahnu aktsaru amwalan wa aulada. Kami lebih banyak harta, lebih banyak anak pinak. Banyak pengikut dan sebagainya. Tetapi, di manakah mereka itu? Apabila ia berlagu dengan dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana mereka itu duduk? La syai. Tak ada seorang pun hak boleh kekal duduk di hadapan kebenaran. Apabila benar-benar mari, kegelapan tak boleh nak ada. Walaupun dia nak lagu mana pun, memang dia tadi itu Tuhan kehendak. Ya hatta mari masa. Ya masa, ya ada. Allah Ta'ala hatta mari. Maka orang buat kerja ni, orang tu hai belakang. Tak ada orang tu orang ni. Ya kita jangan duk pahal kata, apabila Nabi Muhammad mati, habislah agama Nabi Muhammad. Tak Abu Bakar naik pula. Lepas Abu Bakar mati, mati ke Islam? Tak. Naik pula Umar. Begitulah sampai kepada masa kita ada. Kerja kita ni bawa lah benar-benar. Jangan duk pakar benda yang tak benar. Nampak tu tak? Haa. Wa yalzamukum, dan jadi perkara yalzama ni perkara yang pasti bagi kamu. Pia kamu situ al-waqifah lah. Wa'mung tu jadi perkara yang tak boleh nak lari. Pasti ni mana perkara yang tak boleh nak lari. Nak lari tak boleh. Ia akan jadi gitu. Ia tak boleh nak keluar. An taqifu ataupun tawakkafu. Kak demo tu kata taqifu. Taqifu dah. Ha. Bahawa kamu itu berhenti. Berhenti mana kata kena. Tak sah kecek. Tak sah hui pandangi. Taqifu dah. Nampak tu tak? Ha. Tak sah hui pandangi ataupun tak sah kecek lah. Ha, tu maknanya gitu. An taqifu fi kulli makhtalafan nasu fihi.
bahawa kamu itu bererti daripada tiap-tiap pendapat yang khilafnya manusia padanya, iaitu pada pendapat tu. Kalaulah masalah ni mu tak sewi pandangnya, maka masalah lain mu tak sahwi jugalah. Jadi Imam Asy'ari nak royak gapo kita? Nak royak kata kalaulah masalah hak orang sahwi pandangnya, ia tak sewi. Masalah hak tak ada besar sangat, tak wi pandangnya pun tak apa, ia beri. Orang lagu tu makna gua. Makna orang tak pakar. Bukan orang nak pada benar-benar. Orang tak se benar-benar. Cuma ia nak sipai diri dia. Nampak tu tak? Nak sipai diri dia. Masalah orang suruh kerja sungguh, ia tak kerja. Masalah orang tak suruh kerja, ia kerja. Orang ni orang pesan mana? Bagaimana hadis? Sebagai lambang di dalam perkampungan sunnah tahun ini, apa yang diriwayatkan oleh Imam Muslim di dalam sahihnya daripada Abdullah bin Mas'ud, yakni mereka itu yaquluna ma la yaf'alun. Kecik mana tapi tak buat. Wa yaf'aluna ma la yu'marun. Lah mana? Ya buat benda orang tak suruh. Supan hari tak ada ngaji ni. Masya Allah. Jadi apabila kita tengok kitab, hak kita ngaji ni, kitab ni kalau kita tanya, berapa tahun ni? 1,000 tahun lebih. Hak ni 1,000 tahun sungguh. 1,000 tahun lebih. Moga 320 ni. Dah ke? 320 ni, 20 berapa? Hak 24. 4 tahun sekarangnya ni. 1,400. 45. Omongnya ni. 1,000 tahun lebih ni. Ya kita nak tahu tak 1,000 tak 1,000, tengok di kitab hak orang karya tu. Tengok di ulama hak orang bawa tu. Baru tahu 1,000 tak 1,000. Kalau orang royak tu ni duit 1,000, tapi aku nampak serat, nampak 0,2 bukan 0,3. Apa nak kata? Apa nak kata? Kita nak tambah, membeli habisnya mana? Habis 900. Nak tambah? Leknya mana? Lek 100. 100 kat mana? Tak cukup mula dah. Ni duit 100 ke duit 1,000? Pahal orang kata ni duit 1,000. Tengok kosong ada so. Orang panggil kan? Boleh caya tak? Lah, tak boleh caya. Ini duit tas 10 bukit tas, tas 1,000. Pahal tak ada kosong lah, sang? Duit skop lah. Serial kalau ada di Malaysia. Warna pun tak serupa. Pahal apa kita percaya? Sebab tu nak hari ni awam, ayuhal awam, hei orang awam semua. Lah mana? Ajarin kata 1,000, 1,000. Cek balik. Cek tak ayah. Biar dia tu. Fulan ibnu Fulan. Mati bila, hidup bila. Karya kita ni tahu mana. Oh boleh cek belakang. Sebab tu hari ni. Maju tu maju orang kita. Tapi kena tipu tak tak galik-galik lagi. Duit misalnya ni telefon. Maju dah zaman kita. Nak own duit tak pakai. Dah duit dalam kocak ni. Gapa-gapa scan belakang. Gitu gini, gitu gini. Ni mari scammer. Ni ambil duit dah dalam tu. Beratus-ratus ribu. Makna? Ada lagi celah. Dalam arti kata. Kalaulah kita bijak setara mana pun. Tapi ruangan tadi itu masih ada. Kita ngajilah berapa korong pun. 100 korong ke? 300 korong ke? Ikut ngaji lama tak lama. Tapi sistem hak kita nak berjalan tadi itu, pasti kita jangan kena tipu. Kita ngaji lama. Tiba-tiba orang kata, ni ulama ni hak kita nak pakai ni, hak kita nak bawa ni, ni 1,000 tahun. 1,000 tahun ya beranak ilah. Tengok-tengok, 911. 1,000 tahun. Tengok-tengok, 300 itu 113. 1,300. Tahun beranak 1,300. 1,000 tahun? Lah, bukan. Okay. Ajarin. Pahamai lagu ni ni. Ada bila? Boleh boleh cek hari ni. Boleh cek. Kata 1,000 tahun, lama tak? Lama, saya dah ni. Okey, boleh cek. Ada bila, ada bila, ada bila, ada bila. Sebab tu,
orang hak tak seduk dengan Islam hak sebenar ni, hari ni nak duk payah sebab orang rakyat pakai cidik. Orang kita kalau ngaji kau banyak. Lepas tu ngaji kena. Ia panggil kata kada depan. Payah orang nak buh sini. Ayah, apa payah? Kerana ia ada ilmu. Orang duk ngajar kita ibanah ni, kita cerah. Nak wi, reti pahit, dan tahu kata cara kita nak pakai dalam masalah agama macam mana. Wala tuqaddimu fi dhalika ala qawlin. Dan tidak, dan janganlah kamu, bakal lanahiyah. Dan janganlah kamu mendahului fi dhalika. Ai fi makhtalafan nasu fihi tu. Dhalika klik pada makhtalafan nas. Ala qawlin. Di atas pendapat mana-mana. Di atas pendapat gapo-gapo. Tak sah. Pihak lagu mana sini? Yakni kalulah mutasawi pandangi. Kata Quran ni bukan makhluk. Maka mung tadi itu hak lain-lain mutasawi. Imam Asy'ari ni pakai kaedah lagu ni ni duk le Quran mana? Entah. Kaedah kata kalau tak sewi pandangan apabila orang nak tutup pandangi kama dia ya tak sewi pandangi. Sampai bila tak sewa waktu baik pendapat duk le Quran duk ayat mana? Rasa carilah hadis duk le Quran. Istimbak bukan dalil nas, dalil istinbat istikhraj ataupun istidlal daripada ayat Al-Quran. Dalil faq'udu ma'al qa'idin. Kalau mutasir tu baik perik, mu ayat tak ada uzur, syaghalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana. Sekali lagi mutasir tu baik. Sekali ni mutasir tu baik, kali depan pun mutak kena tu baik. Faq'udu ma'al qa'idin. Tak satu baik. Nampak tu tak? Ha, tak sah tu baik. Wapa? Kerana kalaulah orang tak molek, ia tak molek situ. Supongnya Abu Jahal. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam doa, Allahumma aizzal Islam bi Umarain. Umar ibn Khattab dengan Amr ibn Hisham. Tak ruah. Allah Ta'ala ni dengar doa Nabi tu. Doa Nabi mustajab. Maksudnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah mengkuatkanlah Islam ini dengan dua orang Umar. Umar ibn Khattab, Umar ibn Hisham. Amr ibn Hisham, nama dia Abu Jahal. Tiba-tiba Allah Subhanahu wa taala pilih Umar bin Khattab, tak pilih Amr bin Hisham. Waktu sedangkan dua orang ni tak boleh tengok belakang ni muka Nabi Muhammad ni beci. Umar bin Khattab belum pada masa Islam, sebeci-beci orang itu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad jejak ibu kaki akah? Dak, berita duit tak bayar ke kena? Dia pergi buat lari nak petina dia ke lari. La abadan. Tak ada. Tapi apa nak murih? Kerana Nabi Muhammad menegak kebenaran. Apa menegak kebenaran? Jangan sembah lain pada Allah Ta'ala. Jangan sembah lain pada Allah Ta'ala. Fak ya nak sembah ramai. Soalan terkhijau Nabi ni, bukan laitamnam, bukan gi mengikut air. Tapi tuanam, pehek tak? Air gi kot tu, kita berni naik kot ni. Letih dah. Hak itulah ulama ilmillah. Bukan ulama ilummah. Ulama ummah, Dr. Jihad kata ulama sawadi kepada orang jahil. Orang pujuk-puja, belakang orang tak erti. Itu ulama ilummah. Adapun ulama ilmillah lah yang nak buat lagu mana. Orang awam turut syariat Islam. Bukan mudah kita nak bawa ni. Maka jalan ni hak mana hak Nabi Muhammad bawa? Jalan ni hak suruh orang turut dia. Turut ajaran. Ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi
أولياء قليلا ما تذكرون وأن هذا صراط مستقيما فاتبعوه سوره طرق hak tu tak ada suruh hak lain-lain. Dalam arti kata kita ngaji agama ni kita kena faham kata Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Sekali lagi kita akan sama pengajian kita. Telah putus sedikit daripadanya. Jadi Amba kata tadi, kita sebagai umat Islam, umat Nabi kita alaihi salatu wassalam, ngaji agama ni kena adanya didik ke pendirian yang tetap. Dan Amba ayat tadi, kata Allah subhanahu wa ta'ala tak memilihkan Amr ibn Hisham, tapi dia pilih Umar ibn Khattab. Kerana dua orang ini, walaupun belum daripada Islam ni, dia beci kepada Nabi Muhammad dua-dua orang selalu. Nabi Muhammad berdoa. Tuhan apa dengar doa Nabi. Tapi Nabi Pahir kata, Allah Ta'ala ini tahu perkara yang Nabi tak tahu. Orang kita ni, kalaulah hati dia molek, walaupun dia tadi itu dihasutkan oleh mana-mana keadaan, maka dia akan kembali klik molek semula. Kalau orang tak molek, duduk dengan orang tak orang molek pun tak akan jadi molek. Hati jadi duduk baru, berasa, tak kena, tak setuju. Begitulah berpanjangnya. Siapakah turun kubur jadi baja. Keadaan manusia tu begitu. Dengan sebab itu, Allah Ta'ala royak tadi itu, kata kalaulah mutaksir tu baik sekali dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka kamar dia tak satu baik duduk situ. Waqa'udu ma'al qa'idin. Duduk tetap situ. Tak satu baik apa? Jadi Imam Ash'ari peher daripada Qura'i, dia bawa pehemeh tadi itu, bawa datang duduk sini. Buat lagu mana? Ya'ni, wala tuqaddimu antum. Janganlah kamu tadi itu mendahului fi dhalika pada dimakian itu makhtalafan nasu fihi barang yang selisih manusia padanya ala qaulin di atas pendapat-pendapat mana-mana. Tak sah waktu baik pandangan. Nampak tu tak sah waktu baik pandangan. Kalau tak sah waktu baik sini, bila-bila pun tak sah waktu baik. فَإِنْ جَازَ لَكُمْ أَنْ تَقُولُوا بِبَعْضِ تَعْوِيلَاتِ الْمُسْلِمِينَ إِذَا دَلَّتْ عَلَيْهِ عَلَى صِحَتِهَا دَلِيلٌ فَإِنْ جَازَ. Maka jika harruh bagi kamu, جَازَ لَكُمْ, harruh bagi kamu. Kamu di sini pia. Ya'ni, al-waqifah. Ya'ni al-waqifah. أَنْ تَقُولْ, bahawa kamu itu nak berkata, nak berpandangan, berpendapat bi ba'dhi ta'wilil muslimin, dengan setengah-setengah daripada ta'wilil muslimin. Ta'wil kita ayat sama dah kata pandangan yang ulama kita tadi itu beri pandangan kepada ini lafaz. Ada beberapa makna yang wajib kita membeza di antara benda kena dan benda tak kena. At-ta'wil di dalam Al-Quran ada dua makna. Yang pertama, makna akibatus syai'. Akibatus syai' mana kata hujung jatuh sesuatu. Hujung jatuh sesuatu. Itu makna akibatus syai'. Yang kedua, makna at-tafsir. Makna at-tafsir. Makna tafsir. Allah Ta'ala kata, وَمَا نَحْنُ بِتَأْوِيلِ الْأَحْلَامِ بِعَالِمِينَ. Kami dengan pengtafsiran, dengan keterangan tentang masalah mimpi, kami tak tahu. Nak takbir mimpi tak pandai. Itu pengen kata ta'wil, makna tafsir. Adapun ta'wil bimakna akibatus syai',
Kata Ayah Yusuf juga. Ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qabl qad ja'alaha rabbi haqqa. Wahai ayahku yang dikasihi, inilah hujung jatuh akibat apa aku mimpi hari itu. Yang mimpi kata yang nampak bulan, bintang, matahari sujud kepada dia. Matahari, bulan, bintang sujud lagu mana? Entah sujudlah. Eh? Inni ra'aitu ahada asyara kawkaban wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Sujudlah ana. Sujud dengan jabhah, dengan dai. Sekali dengan hidung. Tak tangih. Tak dua lutut. Tak kaki, kapik kaki dua gitu. Itu makna sujud. Itu sujud hai'ah kita. Kal insan, kal manusia, itu dia. Ada pun sujud lain daripada manusia, kita tak tahu kaifiat lagu mana. Maka orang dia tolak kata kaifiat. Tak boleh ada bagi Allah. Kalau ada supa dengan manusia, orang tak erti, orang jahil. Jahilun. Orang tak ngaji ayat Quran. Orang tak ngaji hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beza di antara jalan yang manhak salah dengan manhak bukan salah ni. Manhak salah, kalau dalam masalah bab pegangit, dalam kitab dia, mali'un, penuh benar dengan kitab, yakni dengan Al-Quran, dengan hadis. Dan dengan dalil akal yang membantu Quran, membantu hadis. Ada pun kitab yang nak lawe, jalan yang salah, ya tak ada ayat Quran, tak ada hadis. Seperti kita apa boleh royak kedak sikit. Kenal tak kita? Ahli kala ataupun puak makir dengan pelasapah unik, apabila ia nak buat hujah dalam masalah bab pegang ni, tentang masalah kata Tuhan tak atas, tak bawah, kita apa? Entah kita apa? Hak tu ia kecek dengan cara umuh ni, nak nafi Tuhan atas betul. Asyik sawi masalah lain, masalah tafsir. Hak aflatun lah ni. Kena aflatun tak? Aflatun lah ni, kena aflatun. Pia. Sangat mudah lah. Ya ada satu kitab nak nafi tu hai atas. Gi cari boleh kalau nak baca apa boleh. Dia mau baca terah tengok apa tak apa. Nama husnul muhajajah. Husnul muhajajah. Fi bayan anna Allah la dakhil al-alam wa la kharijahu. Pada nak menyata kata Tuhan tak ada dalam alam, tak ada luar alam. Ambil di kitab, ambil di muka pertama hingga akhir. Bila ayat Quran nya ana lihat. Hadis Nabi nya ana. Kata sahabat nya ana. Kata tabi'in nya ana dalam tu. Kalaulah mereka itu ahli sunnah sungguh. Lepas tu kembali klik pada kitab Itsbat Sifatil 'Ulu bagi Imam Ibn Qudamah. Dia tengok ayat Quran dalam tu banyak mana, hadis banyak mana, perkataan sahabatnya dan tabi'in banyak mana, ukur tengok ayuhan nas. Dia ukur tengok. Apa boleh tahu? Kita hari ni nak beli orang wigan ni kita. Gapo ni? Kertas putih. Nak beli apa? Beli tanah. Gerai ke? Tak kertas putih. Tapi kita bayar juga duit. Gana ya kita? Gana ya? Mikir tak dah? Nak buat baik pegang ni, marilah pia nak mengajar, mari. Pia nak mengajak, mari. Pia nak da'wah, mari. Pia nak seru, mari. Ku nak dengar belakang. Tapi syarat, bawa datang hal pegang ni daripada Quran, daripada hadis, daripada sahabat, tabi'in, atubat, mari. Apa? Beginilah hak kita, hak kita berjalan. Nampak tu tak? Beginilah hak kita berjalan. Baik. Itu makna bi ba'd ta'wilil muslimin. At-ta'wil di sini makna apa? Makna tafsir. Setengah daripada pentafsiran muslimin. Tafsir ni ada berapa bagai semua tafsir? Kalau nak bagi dengan kasar-kasar ada dua. Ada tafsir bil ma'thur dengan tafsir bil ra'yi. Kasar, bagi dengan kasar-kasar. Ada tafsir bil ma'thur, mana tafsir Qura'i dengan Qura'i, dan tafsir Qura'i dengan hadith,
tafsir qira'ah dengan kata sahabat tabi'in, atba' dan sebagainya. Adapun tafsir birra'yi, iaitu tafsir dengan pandangan. Pia, yakni mereka yang ada adawat, adanya alat-alat untuk nak tafsir. Alat nak tafsir qira'ah, 2, 3, 4 alat hak kita kena ada. Ulumul Quran mula-mula. Kemudian, ulumul lughah. Kemudian, usul fiqh. Kemudian, usulul hadis. Hak tu asas. Lepas tu sejarah, marilah. Sejarah ni mana tarikh, marilah. Itu ya, cara kita nak tafsir Al-Quran. Maka dalam tafsir birra'yi ini pecah dua ulama. Ada di sana tafsir ar-ra'yi al-mahmud. Mana tafsir ra'yi hak boleh pakai. Mana kena molek dengan qawaid. Seperti tafsir apa? Seperti tafsir al-Qurtubi. Itu panggil tafsir ra'yi al-mahmudah. Ra'yi tapi ya betul dengan qawaid. Nampak tu tak? Padahal mereka kata tak ada salah langsung dan itu. Bak salah kau dulu. Mung ni mengendap mengaji hak salah selalu kau dulu. Mung tu arak pun tak erti mana lagi. Yang dia kaduh hak salah tu. Yang dia jadi sebuah mutanatik. Mutanatik ni dia tek tepat salah dulu. Salah tak? Dalam diri dia tu penuh. Mutalawin lagu mana? Mutalawin biasanya kata tak apa kena belakang. Itu dia. Kita bala dua dalam sunnah ni kena pecek dua. Mutalawin, mutanatik. Pah luar dua. Buh dalam jebur, hidup belaga dalam tu tak apa. Hidup bergaduh dengan dia. Nas'Allah Ta'ala ayyutahhiral arda minhim. Daripada kedua-dua fikiran itu. Bala belaka. Nampak tu tak? Baik. Maka tafsir Qurtubi adalah tafsir birra'il mahmud. Ada tafsir birra'yi madhmum. Seperti tafsir apa? Ha. Seperti tafsir Ibn Arabi. At-Ta'i. Tafsir Ibn Arabi At-Ta'i ni apa yang tafsir birra'yi madhmum. Kerana keluar tubik daripada qawaid asal. Faham tak? Allah. Ngaji molek lah. Ngaji molek. Supaya kata kita tadi itu boleh jelas kata cara manakah. Cuma Ibn Arabi itu, di sisi dia dengan amanah lah. As-sa'irah mujassimah. Di sisi Ibn Arabi, At-Ta'i tuwe kitab Futuhat Makkiyah. Ya ada tafsir dia. Di sisi dia, As-sa'irah ni, As-sa'irah mujassimah. Apa boleh yang tinggi tu? Nanti dulu, bak dia. Terkadang orang kita ni kalau dia tak tahu sejarah ni, dia payah. Lepas tu kita nak kecek, nak bicek, nak tengok orang yang tahu sejarah. Lepas tu kalau orang ngaji pun kena tengok juga yang ngaji, dia ada kelah lah ni. Ngaji belaka tapi kelah dua. Kita duduk kelah lima. Dia tak suka ke ilmu ke hak tu lah. Tak suka. Kita duduk kelah tujuh. Ilmu kelas lima, supa tak? Tak supa. Kalau lah puak kelas lima, ada akak dada, musah main dengan dia, ugi. Buat apa? Kerana orang tadi itu, tiap-tiap makam, dia ada makal dia. Makam orang, makam ngaji kita ni ada makal. Ada perkataan yang tertentu. Orang ngaji BA, tak sama cara pahamnya dia dengan orang ngaji MA. Orang ngaji MA tak sama mengaji dengan orang ngaji doktorah. Orang ngaji doktorah tak sama ngaji ustaz, profesor, tak serupa. Semua tadi itu diakui oleh azhab belakang. Barang siapa kata dak tu Yahudi, maka falyatafaddal. Tuju perkataan itu kepada Jami'atil Azhar lalu dah. Tak ada apa. Nampak dah tu? Jangan kita duk buat jadi payah sangat. Kita duk royak ni bagi orang hak nak uri terbuka akal fikir. Ketua-ketua ni tak ada. Nak jadi masalah sangat. Pada masalah kan apa? Pada masalah pahami dia. Tapi tepat ayah hurai suku. Supaya
Orang cari sorok lah. Orang ada parti tertentu ke? Main politik ni. Hai, waktu mah kata sekali ya. Sebab dia reti. Garis. Tapi tempat dia suruh untuk nak cari sorok dia, dia telajak pun ada. Supa juga. Dengan orang mengaji agama, mengajar agama. Kalulah kita royak semua ni, orang faham belakang ni. Reti belakang. Tahu belakang. Tapi apa? Apabila nak nak melaksanakan perkara yang kita kecil tu, fi ardil waqi' benda yang berlaku sungguh, ha, tu kau dulu. Supa benda tunggu kita tulis, Aidil Adha mengikut hari Arafah. Pakat turun kalian belakang, sin belakang. Sebab kan apa? Sebab mereka tahu kata ilmu yang ada dalam buku tu, tu benda kena. Tapi apabila nak turun, nak uat sungguh, ha, ni suku kira. Kita kena faham. Kalau dalam hadis pun kita ngaji balas tu juga. Terkadang rawi hayat hadis wa amma menyalahi hadis yang rayat. Apa hukum? Ini bab lain pula. Sebab tu kita ni bukan sekaralah kita ngaji agama ni. Kiri, kanan, depan, belakang. Nak tengok belakang, lebih pada wak kereta. Wak kereta, ya-ya pun gitulah minta selamat belakang lah. Tapi kalau hak ni, ya-ya pas dengan kau. Nampak dah hak rakyat ni? Itu makna ta'wilil muslimin. Makna pandangan orang-orang Islam. Makna rakyu boleh pakai tak? Boleh pakai. Farhan. Mana dalil pada Quran kata pendapat manusia boleh pakai? Entah. Pendapat manusia Tuhan aku boleh pakai? Ha? Ganda tak? Ha, tak apalah. Wa may yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda. Wajah istidlal. Gitulah. Curang ah. Salah satu pendapat orang. Okay. Itu masalah ijma' nak pandangan hak tu sakut pada dengan babil ijma'. Walaupun ijma' ni mari daripada pandangan kena dah satu tahap tu. Api ambo nak dalil sharih. Eh? Tanya ahli zikr. Tanya kita tak tahu maka dia jawab dengan dalil, dia tak ada royak tak pakai pendapat dia. Masalah apabila Adam nikah kahwin betul balah. Ingat tak? Apa nak buat lagu mana? Kena cari orang kira. Gikira semula di antara dua. Baca ayat. Tak ingat? Qala ta'ala wa may yushaqiqir rasul. Kena tak? Tak. Selagi ayat mana? Sangat ha? Tolong sikit. Tak mari dah. Tu dia. Kalau tak mari, tak mari. Ayat Quran ni dia pelik. Terkadang apa tak mari pun ada. Orang biasa main Quran tahu. Salah bila kita dengan Tuhan, dia hilih. Orang payah juga nak bela dia. Dia bukan mudah. Ayat Quran ni perkara yang payah. Jadi terakhir. Terakhir. Sebab teknik tak kena lagu ya lagu tu orang kita ya pesen kata supa dengan nasi putuh. Dia makan nasi kedah. Waktu nasi putuh, baru dok nano punah. Punah rasa. Habak kena jaga. Wa in shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Wa insyiqaqa bainihima. Kalau ada perbincangan, perselisihan di antara dua pihak, isteri dan suami. Faba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Bawa datang orang kira, balik lelaki balik perempuan. Gik kira dua ni.
in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Kalau dua orang ni niat molek, maka orang ni Allah Taala taufik pada dia boleh kelik baik semula. Maka pendapat manusia boleh pakai daripada ayat tu. Cuma syarat pakai pendapat yang tak keluar tubik daripada wahyu Tuhan. Hang ni payah ni, kita kalau tak ngaji langsung ya payah. Islam tak sah kita jadi orang awal langsung, tak sah lah tu. Pak kita pun payah, cuba kita kira. Anta ni kalau nak tahu kata pandan negara. Tak pandai lah kita kecek nak jual beli tak pandai, tapi reti tak kira. Kalau tak reti asap. Tuai kena jual beli. Nak gi beli, orang nak tambah duit, ya tak anda kira langsung, tak kena tu duit tu. Kalau pesawat ni petah berapa? 10 ke 100 ke 500 ke 1000 tak tahu. Apa nak kata? Orang ngaji agama apa supa? Ni orang kecek gini, kecek gini, kecek gini, kita tak ada langsung sakafah. Apabila tak ada langsung sakafah ni payah. Apabila payah iroyak makan, makan, makan. Apabila nak heret tu baik kata tak kena tu jalan dia tu gi, oh payah. Sebab tu orang panggil fardu di atas kita kena ngaji. Pak kita mengaji belako, pelik, amo rasa pelik. Sanawi ngaji dak? Mutawassit, ibtidai, tadika ngaji. Tapi apabila orang yang tak hadis tak boleh pakai kita percaya, eh. Rasa garu, garu palo tu. Hadis tak boleh percaya tu, hadis ahad terutama tak boleh percaya, ha? Orang meroyak kata Quran ni lafaz dia mungkin daripada Allah. Kita nak mengaji tadika yang mengaji sanawi hari tu kata kalian-kalian Tuhan. Kita percaya. Sebab tu dalam Islam ni dia tak sewi ada ruhban. Al-ahbar wal ruhban tak leh. Wapo? Kerana mereka ini nak buat jadi ibu ayah. Mung nak agama mung kena lepasku. Mung kena dengarku. Situlah orang putih, orang barat buasa nak soyok jalan ni nak keluar tubik daripada pahami orang panggil Rijaluddin. Rijaluddin ini yakuluna amwalan nasi bil batil, makan harta manusia dengan batil. Wa yasudduna an sabilillah, sekak jalan ni tu hak benar. Buat apa? Kerana habuan duk masuklah kocek dia. Ni kita kecek orang putih lah, kecek orang dari agama Nasara, Yahudi dan sebagainya. Islam bukanlah tu. Yang dia buat sudah. Dengan tidak ada alasan daripada Tuhan pada Rasul yang ni. Tak boleh. Sebab tu Imam Ash'ari dia kecek berapa dah alasan. Nampak tu tak? Ha, tu berapa dah? Berapa dah alasan? Iza dallah, apabila telah menunjuk ala sihatiha, di atas sahnya. Sah apa dia? Sah ba'di ta'wilil muslimin. Al-muslimin di situ kena pada pia tu. Kena pada alim. Bukan pada awam muslimin. Walaupun datang dengan lafaz am, tapi amil maksus di sini. Orang Islam mana? Orang Islam yang alim. Bukan orang Islam yang tak tahu. Tanya orang tak tahu boleh tak kita? Tak boleh dah. Sebab apa? Eh? Iza usida al-amanatu ila ghairi ahliha fantazir sa'ah. Hadis sahih tu, okay? Kalau kita suruh amanah pada orang bukan ahli, selera. Biasa dengar tak? Amal rakyat dah. Di dalam kitab. Apa nama Ibnu Jauzi. Ibnu Jauzi ni ada kitab Al-Hamqa. Hamqa apa tak? Hamqa. Hamqa tak? Hamqa ni bodoh. Orang tak reti gapo. Di Baghdad pada zaman dulu, Ibnu Jauzi. Nak rakyat so nak suka. Kalau nak suka, boleh ngaji kitab-kitab lah tu ya. Tapi pedoh. Pakai ye supaya dengan alim ulama. Nampak tu tak? Rupa parah supaya dengan orang mengaji. Warasatul Anbiya.
Lepas tu tua. Cukup lekat. Tiga kara ni cukup dah lah. Pakai ye rupa umur. Cukup. Tiba-tiba orang tanya, boleh kena semaya, nak semaya mayat ni semaya lagu mana? Ya tak semaya sebab kita semaya lima waktu tu. Apabila kata semaya sepanjang lima waktu tu, gap heranlah kata hamka. Ya. Jadi nak kita faham kata tak boleh kita tanya orang bukan ahli. Panak tahu tak ahli, tak ahli, tahu lagu mana. Apa garisan? Kalau zaman dulu, tulis saya. Aku yang ulama terhadap dia. Kamu dia, pengaji dia. Mengajar dia, tulis saya dia, aku yang ulama. Ha, tu. Itu mana kata keahlian dia ada. Zaman learning, sijil. Sijil. Supaya, ya. Tak ada salah pun. Ya. Demo kata CJ ni ambil sistem mana? Entah jawab. Ada dalil tak CJ? Dalil Qur'an ke dalil hadis ke dalil ijmak ke dalil gapo nak pakai bab CJ? Dalil qiyas. Dalil mana qiyas? Nak jawab, nak pelepah ni, nak pelepah. Duduk di khalifah nak situ mek dalil boleh nak qiyas. Entah. Wa innaka latulaqqal Quran. Qira'a kena talaqqi. Mana qira'a mari daripada dia? Mari pada Allah Subhanahu wa taala. Allah Taala mana? Atas. Tunjuk boleh tak? Tunjuk boleh, Nabi tunjuk. Bila Nabi tunjuk? Pada yaum hajjil wada' Nabi kata Allahumma fashhad Allah. Pas orang Hanafi tu hai atas pun kita dah tengok dalam video pun Allah serah pada Allah. Ya tak lagi ya fitrah. Fitrah ni makna lagu mana? Benda yang kita tak gapai ya tubik. Tu fitrah. Muatalah mana fitrah? Misal sah boleh tak apabila orang duk perhati kita, kita sana tengok. Sungguh tak. Dia tengok kita, kita memang dia tengok buat apa. Sedangkan kita tak ada perhati dia tapi ia pergi, ia mari. Itu fitrah. Maka dalil kata Quran ni kena talaqqi. Talaqqi mana kena ada syahadah. Ambil guru, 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 guru. Mana kena ada akuan. Akuan dia. Maka syahadah tadi itu ataupun sijil tadi itu ambil situ. Qiyah dengan kita kena talaqqi Al-Quran daripada Allah, maka ilmu agama pun kita talaqqi melalui universiti dan sebagainya. Orang halang universiti ni orang mundur, raja'iyah. Orang mundur. Pergi orang mundur tak? Orang tak semasa. Orang tak ada dengan orang. Orang kena mengaji semula. Sebab tu CJ hari ni, Azhar pun waktu baik. Nak tahu waktu baik. Kalau kat pintu nanti. Tapi learning, Alhamdulillah, ya takrim. Tak ada masalah. Pahak jamiah kita dah buat tu, kena dah. Tak ada apa dah. Pakat turut belakang. Dah learning, Alhamdulillah. Ya mula-mula orang tak biasa ni, ya pasal dia. Lah supaya dengan orang kita, tak pernah pakai baju ke orang dulu. Tak akan baju. Tapi nyamuk tak ketik dia. Sebab darah dia boleh jadi kot mana Allah Allah makin betul wali ke gapa. Tanya bayar kita. Tak tahu. Dia tak ketik sungguh. Lepas tu buah baju. Lepas tu generasi mula-mula tu. Ada duk ngajar. Dia pakai baju. Lepas tu dia pecah baju sakuk duk sini. Lepas tu dia tak sini. Tok guru dulu eh. Ada tak sungguh tu pun. Sebab baru nak terima pakai baju. Pasal dia. Hak kita pun baru. Baru nak terima kemaju eh. Masa dia orang tetap. Kita ayat Quran, ayat hadis, ayat kita ibanah. Generasi mula-mula kan, orang tetap. Biasa lah. Tak ada jadi pelik pun. Apa jadi buat mengaju main lah. Nampak tu tak? Benda yang kena dah. Ala sihati, iza dalla ala sihatiha, apabila menunjuk di atas sahnya. Sah ke apa? Ta'wilil muslim. Pendapat-pendapat orang Islam tu.
Sah dalang apa? Dalilun, oleh dalil. Oleh dalil. Dalil mana perkara yang nak sapa kita kepada matlamat itulah, tu mana dalil. Faham tu? Lima la kultum. Kenapa tidaknya kamu itu kata innal Quran ghairu makhluk? Sesungguhnya Quran itu bukan makhluk. Bil hujaji, dengan hujah-hujah. Dengan hujah. Farhan. Dalil dengan hujah beza kan? Dalil keterangan, hujah. Ha, nak bantah. Ha, boleh. Faham tu. Patut tu sebut tak hujah la qira'ah. Banyak kalimah hujah la qira'ah. Wari belasa. Kullillahil hujjatul balighah. Rusulan mubashirin wa munzirin li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Hujjah. Tu mana hujjah? Hera tu dak? Hujjah ni untuk nak peranakkan satu perkara hak tak kena. Tu hujjah. Ada apa dalil nak tunjuk ya? Kalau gitu mana kuat? Hujjah kuat. Hujjah ni kata menyodak. Pusu pun yang sodak lagi. Yang nak sama kan serah. Faham lagi tu? Ha, tu cara dia. Hujjah-hujjah. Hujaji tu jamak pada hujjah. Allati zakarnaha, yang kami telah sebut akan dia, akan hujjah-hujjah tu. Fi kitabina, di dalam kitabnya. Itu kitab kami. Fi kitabina, di dalam kitab kami. Haza. Haza ni isyarat klik mana? Kitab ibanah ni. Haza ay hadal iba. Itu kitab ibanah ni. Qubaila hadal mawdi'. Belum dari, sebelum sebentar. Sebelum sebentar. Terjemah dua. Bahasa Arab qubay. Hak kita sebelum sebentar. Kena dua. Sepat tahur, tahur tadi itu suci lagi menyuci. Arak sepatuh. Arak sepatuh. Kita dua. Qubaila hadzal mawdi', dekat dengan ining sebelum sebentar ining tempat. Ini tempat mana? Ini tempat kita duk ngaji inilah. Tempat kita duk ngaji ni babul kalam 'ala man waqafa fil Quran. Ha tu. Habis situ. Soalun. Soalan pula so. Fa in qala qa'il, maka jika kata oleh orang yang berkata. Fa in qala qa'il, maka kata oleh orang yang berkata. Kalau ada orang yang mari lagi duk nak gonyeh. Ya kita ni Imam Asy'ari Hajjah mari ni. Nak ui kita kejak dengan alasan. Zaman Mu'tazilah baca kitab ni dah. Gege buat dia. Gege buat dia. Wapo? Kerana dalil hak email kita bawa datang ni kuat. Patu kita nak tengok dalil nak membengongkan akal kita ni, cuba tengok dalil-dalil hak sakah tahqiq. Yang dibawakan oleh anak cucu Mu'tazilah dan Jahmiyah ada sampai ke sekarang. Boleh tengok. Kita baca. Allahu Akbar. Setara ni dia mau nak bantah benar-benar. Setara ni dia mau ni masalah kata tak saya terima benar-benar ni. Tak ada. Orang tak saya terima benar-benar ni. Seolah kata orang tak boleh nak telah. Saya tak boleh nak telah. Lekat tekak nak nyawa tak boleh. Minum air pun tak boleh. Setengok pun tak boleh nak turun tak boleh. Lagu tu dah perasa. Seolah naik tanu, tah udara tu. Ka'annama yas'adu fis sama. Tak ada oksigen lagu mana. Seolah kata, pecik tekak kan. Orang tak boleh terima benar-benar, tak boleh terima sungguh. Apa ya Allah boleh sampaikan jadi gitu lalu? Sebab hati ia tak boleh terima benar-benar. Hati ia tak boleh terima. Kiki-kiki dengan Imam Asy'ari. Dan setiap generasi orang baca kitab ni kalau bertengoklah sejarah kikir gigi belakang. Hawa apa? Karena ia benar-benar. Benar-benar.
Sabit tu apa baca dalam sejarah. Zahabi sebut. Sebut kata Imam Nawawi ni tulis dengan tangan kitab Iban. Dia saling. Seolah kata saling dengan tangan dia jadi sonuskah lagi. Pak kita mikir mari dalam akal kita tu. Eh. Ulama ni kalulah dia tak ambil ihtimam, ambil penting, dia nak saling buat apa? Betul tak? Dia nak supaya kita nak pergi pinjam, kalau bahasa kita nak protestek mana dapat taik kesan sekarang kita ni. Kita nak pergi pinjam kitab demo tu kita suai sebab atas kitab ni tak ada. Makna kata kita ni berhajat tak pada kitab tu? Berhajat untuk apa? Tengok dah kitab. Kalau kata berhajat untuk apa? Tengok dah kitab. Kitab ibanah ni mana kitab nak beri keterangi. Sebab tu amu husnuzan dengan orang yang ada kitab ibanah seumpama Imam Nawawi dan sebagainya, ia kena berkesan dengan akidah salah. Ia kena ada akidah salah di dalam dada dia. Tapi hanya nak kecek boleh tak kecek tak boleh, itu suku kira. Orang kita tahu benar sungguh lana-lana nak kecek tak boleh pun ada. Tahu kata demo tu hipik tanah orang tapi ia kedebel, kita tak kecek. Tapi kita tahu. Bukan mana senyap menepati kita aku, tapi orang awam pakat senyap mana aku, tu ya kira gitu. Tapi sebenarnya hati ia tak. Tak. Masa Imam Nawawi ni payah nak kecek mazhab salah. Supaya dengan masa Ibn Hajar Asqalani ni payah nak kecek mazhab salah. Zaman kita ni apa orang duk kabung, duk kata, duk begitu, duk tu tupung. Boleh kata, ya zaman dulu, ya cocoh kerajaan. Kerajaan Islam tu ya cocoh ni duk ngajar, tak supa ni. Maka suruh ambil tu nak kira supa dengan puak ulama api dengan kau, puak ulama Mu'tazilah cocoh kerajaan Abbasiyah suruh ambil buah itu duk ngajar di Mesir. Ulama puak tu orang panggil ulama itulah. Ulama jadi janji gitulah. Buat apa? Kalau lawan benar-benar. Lawan benar-benar. Kita pun sama. Kena menegak benar-benar. Dia mau lawan benar-benar, kita nak menegak benar-benar. Nak tengok Tuhan nak tolong dia. Kena duduk segitu. Boleh tahu. Kita nak jadi tentera Tuhan ke kita nak jadi seteru Tuhan? Tanya diri. Tanya diri. Lepas tu, gapa pula dia kata? Nak sudah sini. Fa'in qala qailun, maka jika katanya orang yang berkata, hadithuna, wayak sikit pada kami, hadithuna, mari dengan amr, mari suruh. Suruh di sini mana-mana? Mana doa ke? Mana al kalaulah kita mari balik Tuhan ke kita al-amr, kalau balik kita kepada hak atas doa, kalau sama-sama kita iltimas. Orang kata majlis ilmi kita ni tak mengaji, tak boleh mengaji balaghah. Orang kita ya nak bubuh, ya nak bagi pala kat orang sungguh. Masya-Allah. Buat apa tu boleh jadi gitu tu? Kerana sini punah. Hadithuna, koyak kepada kami. Mana minta lah. Minta, suruh ke apa? Suruh koyak kepada kami. Kami di sini kena pada pihak. Fardulah kata orang tak sependapat dengan Imam Asy'ari. Ataquluna inna kalam Allahi fil lawhil mahfuz. Dengan molek. Masalah penting. So masalah kita nak sudah sini. Puak-puak Imam Asy'ari. Abu Hasan Asy'ari. Gitulah kita cerita. Mu nak kata ke tak? Makna mu nak pegang ke tak? Bahawa sesungguhnya kalam Allah Ta'ala itu ada di dalam lawhil mahfuz. Nak pegang gitu ke tak? Lawhil mahfuz duduk mana? Duduk sini, kaduk kotu, kaduk kuning, kaduk kotu, kaduk kotu, kaduk konung. Ha, ha. Uish, uish kak?
Lauhil Mahfuz duduk mana antah? Atah antah? Atah kok nu ke atah kok ni? Cuba tanya orang nafi tu hai atah, Lauhil Mahfuz di mana? Kamu ada Lauhil Mahfuz ni bawah daripada arasy. Langit kita ni tabaqat, selapih. Ada hak bawah, ada hak atas. Ada hak atas lagi, ada hak atas lagi. Bukan duk bulat, musing, seumpama wah gasing. Hena. Sesungguhnya kalam Allah Ta'ala tu tercatat di dalam Lauhil Mahfuz. Dalam Lauhil Mahfuz. Di mana Lauhil Mahfuz? Di atas. Qila lahu, maka jawablah bagi dia. Jawab bagi dia. Bagi orang yang tanya tu lah bagi qail. Bagi dia, bagi orang yang tanya. Qail, orang yang kecil tanya sana. Kadzalika naqul. Demikian itu kami nak jawab. Demikian itu kami nak jawab. Demikian hak mu tanya tu aku nak jawab. Jawab kat mana? Lianna Allah Ta'ala kathalik. Naqul kathalika naqul. Dimakian itu kami nak jawab. Dimakian soal lehakmu tanya tu kami nak jawab. Apa dimakian? Makna kata mu'atikak kedak kata Al-Quran tu duduk di dalam Lauhil Mahfuz. Kami nak jawab tak? Lianna Allah Ta'ala yaqul. Kerana bahwasanya Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah firman. Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah kata. Lianna Allah Azza wa Jalla qal, kerana bahwasanya Allah Ta'ala kata. Apa kita dapat sini? Nak ayat Ta'imi Ash'ari jawab dengan nas, dengan dalil ke dengan ra'? Dengan nas, dengan dalil. Apa tak jawab dengan akal? Sebab masalah ghaibi tak boleh pakai akal. Ingat. Masalah ghaibi, akal tak boleh pergi. Kalau akal boleh pergi, Aristo jadi Tok Guru besar. Tok Guru apa? Jadi Rasul besar. Tak. Sebab tu Imam Ash'ari jawab dengan dalil minal Quranil Karim. Orang tanya hantar. Langit berapa lapis? Misah, kalau orang tanya. Langit ni selapih ke ada berapa lapis? Mikdak entah nak jawab kan. Boleh jadi. Tak boleh. Hani pun jawab kata, boleh jadi so, boleh jadi dua. Tak boleh. Nak jawab dengan Al-Quran. Alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa. Tuhan jadikan langit tujuh lapis. Apa nak jawab dengan dalil? Sebab masalah ni ghaibi. Orang tanya entah. Akhirat esok ni malaikat datang ke dak eh? Pada padang mahsyar. Boleh jadi datang, boleh jadi dak, boleh tak? Tak boleh. Nak jawab dengan nas. Jawab aku mana? Wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Nak jawab dengan dalil. Sebab tu kita tanya. Mana dalil kata mu pergi kata Tuhan atas? Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Dia mau pergi atas mana? Pergi tak ada atas, tak ada bawah. Dalil alam tak, luar alam tak. Mana ayat Quran? Asma' ma apa nama? Aku dengar orang kata. Aku dengar orang tu sebut. Aku dengar orang tu syarah. Ini bukan dalil. Pasal pakar. Tak leh lagu tu. Sebab tu dalam apa nama? Dalam kubur esok malaikat tanya, man rabbuk? Aku dengar orang tu kata, Allah aku dengar aku ni. Lah, bukan lagu tu. Nak yakin. Nak gitu. Orang tanya entah. Tuhan turun daripada langit dunia. Boleh jadi tak, boleh jadi turun. Boleh jadi turun gitu, boleh jadi turun gini. Lah, nak jawab dengan dalih. Jawab dengan hal lain. Maka orang zanadiqah, ia tahu kata orang Islam ini kena jawab dengan dalil Quran, jawab dengan dalil hadis. Ia gibuh gapo.
Nawi orang tadi itu menyeleweng daripada Quran, menyeleweng daripada hadis. Yagi bubuh kata ayat ni tak boleh pakai zahir. Hadis ni tak boleh pakai kerana hadis bukan hadis mutawatir. Ya sekat situ. Kita tak khabar. Oh jangan. Jangan tak khabar sungguh. Supa dengan orang kosana kita tu lah nak kita jadi kimani. Kalau nak makan gula sakar kilo-kilo tu kita bertanya makan. Tapi nya bubuh lah tu, bubuh dalam ni, bubuh dalam tu, bubuh dalam ni. Minum pergi perak. Betul tak? Dia nak buat kita clear. Hak ni nak buat kita jauh. Dia ada cara dia. Oh, jangan main kata. Sebab itulah antibody ataupun alat nak sekat daripada pemain salah, ilmu soal. Mari di mana, mari di mana, apa mari di mana. Pas ingat nah tukak wali ni akal dalih. Tukak wali ni akal dalih, jangan. Nak cabut mudah-mudah daklah gajah dia tak pergi. Malaikat kena gali dengan kereta mekon apa? Kas tak mana. Ya lagu tu. Pahal dah ayat ni, kalau boleh pahal-pahal dah tu. Usul dah ayat tak boleh pakai Quran, tak boleh pakai hadis tu bukan sehari dua. Kalau nak kata beratus tahun boleh jadi. Nak kata beribu dak juga. Beratus tahun. Dak. Ha, bukan mudah nah. Faham dah ayat ni? Habis situ. Li'anna Allah azza wa jalla qal ni man ha Abu Hasan Asy'ari jawab bab ghaibi dengan Al-Quran dengan dalil, tak jawab dengan hak lain. Masya Allah. Bal huwa Quranun Majidun fi lauhim mahfuz. Bahkan Quran tu, Quran yang maha mulia tu ada di dalam lauhil mahfuz. Apa makna ada dalam lauhil mahfuz? Yakni ada di dalam tanda si peni di lauhil mahfuz. Lauhil mahfuz ni tu hai tanda belaka duk dalam tu benda hang nak berlaku. Innallaha, Nabi kata innallaha kataba maqadir al-ard, maqadir as-samawati wal ard qabla an yakhluqahuma bi 50,000 sana. Allah Taala tanda semua perkara nak berlaku di dalam langit dalam dunia. Di atas muka bumi ini, belum pada Tuhan nak jadikan langit bumi, belum daripada tu 50,000 tahun di sisi Tuhan. Ada laka. Jadi, Tuhan raya dalam Quran ni lah mana? Raya tak, Quran duduk di lauhil mahfuz. Segera ulama tafsir pahe, kata Quran tu hai taruh duduk sini. Tapi setengah daripada orang pehe kata dak Tuhan jadikan perkataan duk di lauhil mahfuz. Kama dia daripada lauhil mahfuz tu lah waktu turun mari kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu panggil takwil mazmum. Orang panggil takwil yang dicela. Sebab apa cela? Kerana menyalahi Quran. Tuhan kata tanzilul kitabi minallah. Turun kitab daripada Allah. Adakah sepatah kata tanzilul kitab min lauhil mahfuz? Tak ada. Tapi sipir dalam lauhil mahfuz ada. Bal huwa Quranun Majidun fi lauhil mahfuz. Ada. Tapi kata Tuhan pada lauhil mahfuz? Tak ada. Ni kita sebagai orang Islam. Apabila kita mengaji hak imej kita. Ya Allah ni weh. Ha sikit lagi. Tak nak sudah. Fal Quranu fi lauhil mahfuzi. Maka bermula Quran ada di dalam lauhil mahfuz. Wa huwa fi suduril ladina utul ilma. Utul ilmu. Seperti, maka bermula Quran tadi itu. Ilma ke ilmu. Ilma utuh. Datang akan ilmu. Bermula Quran itu di dalam lauhil mahfuz. Wa huwa fi suduril ladina utul ilma.
Dan dia juga ada dalam dada-dada ahli ilmu. Jadi kita boleh gapo sini. Nak ayat kata nak jadi ahli ilmu, jadi ulama, pasti qira'ah kena ada dalam dada. Kalau tak ada qira'ah, tak usah dok ngajilah ilmu apa pun. Tak disabit kata dia tu ulama. Memang tak ulama, tak pasti ingat qira'ah. Nyalahi. Sebab tu dok baca ayat Yunus tu. Dok baca ayat ilmu kalam tu. Sebab qira'ah tak ada nak baca. Orang kita, kalau lah luar kerja, mula jadih lalu. Kalau kita duduk lah kerja sistem dengan cara molek, ia nak jadi karuk. Ia tak jadi karuk. Kerja tak ada. Mula kata, nak godek situ, pergi sini, berderak situ, berderak sini. Akhir sekali, lebih. Super. Kalau kita ada kera'ah, ada hadis, duduk lah dada-dada, naik pada akal fikiran, turun di mulut, proses, royak korek, ia tak habis pun. Ilmu. Ni 23 tahun, 73 tahun, 83 tahun, tak gila dah. Qira'ah dengan hadis ni, nak waktu baik mari, tak habis. Tak habis. Tak ada nak bergaduh dengan hak yunai-yunai tu, tak dah. Tapi waktu boleh dia gaduh sangat tu, sebab ni tak ada. Bila tak ada hak ni, ha, tu pun dia kata lah. Nampak tu tak? Ha, tu dia. Kalau dia tanya hantar, mana dalih? Orang kata, orang yang ada ilmu pasti kena ada qira'ah ni. Qala Allah Ta'ala, bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladzina utul ilma. Bahkan ia qira'ah, ayatun bayyinat. Keterangi yang nyata. Masya Allah. Mana kena? Keterangan yang nyata. Qira'ah ni keterangan yang nyata. Lepas tiba-tiba dia kata Qira'ah ni sesat yang terang. Boleh tak? Tak boleh. Kecek kan Qira'ah sesat? Orang tak kecek. Qira'ah ni kitab hidayah. Kecek seperti Tuhan kecek. Ni kecek tak Qira'ah ni ibu sesat ni. Cerak sesat lu turut Qira'ah. Cerak kalau orang awal turut Qira'ah sesat. Jalan ni mana? Allahu Akbar. Kalau kita kecek gini tak apa. Kalau orang awal tadi itu tak faham qira'ah kena di atas wajah dia, tak betul lah jalan kita. Hingga. Ni kecek tak? Kalaulah orang awal ikut qira'ah ikut hadis, wajib sesat. Wajib. Ambil mana wajib? Ha, tu tak mengaji hukum akal wajib musyahara. Ya tu. Sebab tu qira'ah kita, kita wajib kena mempertahankan. Wajib kena pertahankan. Pada hari ini wajib kena pertahankan. Lama dah orang duk jijak manhajul Quran, duk hino, duk perlekeh, duk wak tak pakar, tak ambil berat dengan jalan ni Quran. Sungguh ke? Baca sejarah. Hatta Fatihah kita tak reti ni teruk. Fatihah kita tak kerti. Tanya lagi lah. Coba klik kapung tengok. Tanya Fatihah ni makna gana. Haduk baca 17 kali sehari semalam tu. Haduk baca lah semalam tu. Makna apa? Eh jangan tanya. Maaf makcik jangan tanya. Makcik baca boleh lacah tapi jangan tanya. Takut gitu, takut gini. La ilaha illallah. Pas makcik duk wah tanah tu man rabbuka. Haduk atas tanah ni jawab ke haduk bawah tu? Hadap bawah nak jawab. Lepas kita tak sewak wipahir. Bolehkah balas tu? Nilai midai ugamu. Nah. Orang kita nak pahir. Boleh pahir. Kalulah kita wipahir. Allah. Boleh pahir kalau kita wipahir. Lah nak misal sekarang. Kita boleh masuk fatakan. Tempat makan. Hak sedap-sedap boleh. Walaupun duit tak ada dah kocek. Turut dia berkena. Tunggu tak? Kita ada duit tak 100 oleh kocek. Tapi boleh makan tempat 10 ribu, tempat 15 ribu, satu ide. Kerana boleh masuk. Kerana turut kena. Kita orang awal. Kita orang tak ada ngaji banyak. Tapi turut belakang orang ngaji banyak. Orang ngaji kena, ngaji dengan Quran, ngaji dengan hadis. Ini reti foto Quran.
Kalau hak ni boleh, hak ni pun sama. Hak wimeh sekali, duit banyak lah kacik. Tak pandai nak beli. Nahum sorah pun ada, balarah pun ada. Ada segala-gala, tapi tak reti. Tak payah. Quran kata apa, kumerur yang aku tak tahu. Ini yang panggil warok tak kena. Misal iaitu, kalau ada. Nampak tu tak? Kalau ada. Kita janganlah begitu. Alih. Maka, nak jadi ahli ilmu, buat demo tu. Buat demo semua. Buat ngaji tu, buat budak-budak ni. Kena ada Quran tak boleh ada. Apabila, tahu tak Quran tak boleh ada, ada kata ada. Sebut boleh tak? Allah ini tak imeh. Ada ke tak Quran? Mengajar waktu baik ke tak Quran? Baca ketubah waktu baik ke tak Quran? Kena tahu. Tak tahu tak? Tak boleh. Ya kena. Kena begitu cara kita. Wahua. Sedangkan Quran tadi itu, matlu. Antum matlu ke apa nama? Matlu lah. Tapi hak maliknya, nuskah hak apa panggil kata afdal yutla yatlu bukan yatla yatlu wa huwa matluun setengah-setengah wa huwa yutla baca gitu wa huwa yutla dibaca qira'a tu pasal boleh baca baca dengan apa bil alsinati dengan lidah-lidah qira'a boleh baca. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Jelah tu. Kita baca. Hera gitu. Baik. Wa huwa yatlu ataupun matlu bil alsinah dengan lidah-lidah kita. Qala ta'ala mana dalil kata kita baca Quran dengan lidah tu? Cuba perhati kitab Abu Hasan Asy'ari dengan kitab orang dakwah mazhab Abu Hasan. Cuba perhati tengok. Uslub dia yang kecek. Ambo ni tak saya kejut lagi. Orang tak faham banyak lagi ni tak saya kejut lagi. Kalau ambo duk mikir le cara mikir kita ni kita nak tak ni gambar ni gambar ni. We nampak lah. Duk gitu. Kita boleh buat. Media kita ada tu. Tapi kau dulu. Buat apa? Kerana takut jadi kejut dah. Oh, kita baru nak pay. Wih sikit-sikit. Hak nak pay. Hari ni alhamdulillah orang hak pay tu ramai. Hak pay tu mujur. Mujur ke apa? Ya berakal. Hak tak lagi tu, tak apalah. Ya satu hari itu ia akan jadi Islam belaka tok. InsyaAllah. Satu hari akan jadi Islam belaka tak eh. Faham tak? Qala ta'ala, Allah Ta'ala firman, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Fa idza ila akhirilah, la tuharrik bihi. Jangan menggerakkan dengannya akan lidahmu. Jangan ketika Jibril dah baca Quran tu, mu dengar dulu. Baru mu baca turut. Jaga Jibril dah hajar, mu nak baca juga. Mu dengar kamar dia mu turut. Mu dengar kamar dia turut. Ini yang panggil manhajul ta'lim. Nak faham ngaji mudah, dengar we faham dulu. Lepas tu tulis. Padahal mu tak ada nak tulis. Mu rajah. Dulu, le masa tu lah. Dengar serta faham gambar dia tulis. Sekarang learning to have wisa. Dengar dulu, bah tu we faham. Waktu murajaah tulis sebab video dah ada. Sebab tu syekh saya kata, guru kita dia kata, orang kita kalau nak aling learning mudah. Sebab alat tolong tu banyak. Tapi apa tak jadi aling? Hemoh tak ada. Hemoh tak ada. Apabila hemoh tak ada, tu pun nak kata lah. Hemoh kena tinggi. Pas nak duduk, nak wih hemoh tinggi, ia kena duduk dengan orang hemoh tinggi. Kalau duduk dengan orang hemoh tak tinggi, tak erat juga kita, turun duduk bawah juga.
Betul dah ayat ni. Wal Qur'anu maktubun fi masahifina fil haqiqati. Ha ni. Imam Asy'ari kata Al-Quran tertulis di dalam masahif dengan cara hakikah. Mana kalau mana hakikah di sini? Ha, nak mana? Mana sungguh? Kalau Tuhan sungguh. Mana kalau Tuhan boleh tulis sungguh. Bukan mana kalau Tuhan tak boleh tulis, tak boleh tulis sungguh. Mana dalil kata kalau Tuhan boleh tulis? Entah. Ha. Baca dah ayat hari tu. Innal ladzina yatluna kitaballah. Kitaballah makna qira'ah tulis dia dalam kitab. Ya, tu dia tu dalam mushaf. Lalu Imam Asy'ari kata fil haqiqah ay ala al haqiqah. Fi ni makna ala al haqiqah, di atas hakikat. Lawai bagi gapo ni? Ha, lawai bagi majaz. Pia pergi kata majaz. Semua fu arba bi ahli bidah. Daripada Jahmiyah. Qira'ah kita duk baca tu bukan kalau Tuhan hakikah. Mu'tazilah dia kata kalau Tuhan tapi makhluk. Mana kata bukan hakikah juga. Marinya ahli kalah, hak tu cerak. Atau bukan kalah Tuhan. Dia kata, ibarat pahamai Jibril, pahamai Nabi Muhammad pada kalah Tuhan. Maka lawai Imam Asy'ari kata, huwa fil haqiqah, pada hakikat. Mana kalah kita tengok tu, kalah Tuhan sungguh. Mahfuzun fi sudurina fil haqiqah. Terhafa di dalam dada-dada puak kita semua orang berimik, kera'i itu fil fil haqiqah ay ala al haqiqah. Mana dalil kata qira'ah itu ada dalam dada? Mana dalil? He? Nas. Bangat Farhan. Siap juga budak ni. Tahu kita tahu depan tu dalil sak ni. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Tu. Ambil ngajar ni nak we ada dalil belakang. Ia tak wari, kita wari. Itu apa yang ngaji dengan syarah. Daripada ulama kita, hak imam tak wari, dia taruh dalam dada dia. Kita wari lah. Matluun bi'alsinatina fil haqiqah. Makna kata, dibacakan, qira'ah tadi itu, dengan lidah-lidah kita alal wajhil haqiqah. Mana dalil? Kata Quran ni boleh baca dengan lidah. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi. Lisanaka ay lisanaka ya Rasulullah. Masuk tak lisan kita? Masuk jalan mana? Masuk jalan al-ittiba'. Masmu'un lana fil haqiqati. Ha, ini jawab dalil, tak kena tanya. Boleh dengar. Bagi kita, mana kalau Tuhan ni boleh dengar? Apa boleh kalau Tuhan boleh dengar? Sebab kalau Tuhan ni boleh kita baca. Apabila baca, ia kena pergi dengan suara. Maka daripada suara, hak kita baca ayat Quran tu, kita boleh dengar dengan telinga. Lepas tu, kalulah kita nak baca, dia bukan berhuruf, bukan berbahasa. Baca boleh tak? Tak boleh. Pak nak dengar lagu mana? Tak boleh dengar. Hani nak ayat kata, pendapat kata tak berhuruf, tak bersuara. Hak kale kata, kale penama apa kata lagi lah. Pendapat tak kena. Masmu'un lana fil haqiqah kama qala ta'ala fa'ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Boleh kita wui tempoh pada puak-puak hak nak buat perjanjian dengan umat Islam sehingga ia dengarkan kalam Allah, ai hukum Allah, hukum Allah yang ada dalam al-Quran. Hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Sehingga mereka ini bayar jizyah nak duduk dalam negeri Islam, tak saya masuk Islam boleh tapi bayar jizyah. Wa hum saghirun. Dalam keadaan mereka itu tunduk.
dalam keadaan mereka itu apa nama? Tak megah di atas orang Islam. Tapi orang Islam tak sah dengan wasiat Tuhan. Sebab itulah hari ini negeri kita pun orang ambil. Ya, 14 tahun. Situ barulah kita wajib kena lawe sebab dihalangkan kita tubik daripada negara kerana dia tak wih hak. Kalaulah ya wih hak lain. Mana tu? La yanhaakumullahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim innallaha yuhibbul muqsitin. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم. Hak kita kena lawe orang yang serangkan agama kita, tak sahaja kita sembahyang dan sebagainya, dan menghalangkan kita daripada kita nak mengangkatkan lambang al-Islam. Hak tu wajib. Tu Islam. Hei tu tak? Maka kita hati bersatu dengan ikhwah kita yang ada di tanah bumi Palestin. Siapakah sekarang? Lagi akan dapat kemenangan. Tak sabar-sabar. Allah Ta'ala janji kata, benda tu milik kita. Akan jadi milik kita. Hari ni kita sekadar mana? Sekadar kata duk serabut dengan berita siapa tak mengaji? Tak. Siapa kata nak makan tak boleh? Tak. Siapa kata tidur tak jenerah? Tak. Tidurlah. Mengajilah. Makanlah. Buat kerjalah. Tapi hati tu bersama. Usaha sekadar kita mampu, insyaAllah kerajaan itu hendak tengok. Kerajaan itu hendak tengok. InsyaAllah kita berhenti sini dulu. Biiznillahi ta'ala kita akan masuk. Su'alun fa'in qala qail pula. Wallahu ta'ala a'lam. Sallallahu sallam wa barak ala nabiyina Muhammad. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.